Tuan dan puan-puan, malam ini saya bagi ingatan kepada orang Seremban. Kita akan turun ke seluruh negara untuk bagi ingatan yang sama. Seandainya sudah sampai geruh saya untuk ditahan di bawah Akta Keselamatan Dalam Negeri, sama seperti yang dilakukan kepada teman-teman yang ada sekarang. Dan seandainya selepas tahanan itu, dalam tempoh tahanan itu, saya muncul di kaca-kaca TV, saya muncul dalam media pengampu UMNO dan Barisan Nasional, saya membuat sebarang pengakuan bahawa keadilan pembohong, keadilan tidak guna, Barisan Alternatif penipu, saya minta tuan-tuan dan puan-puan jangan percaya kenyataan saya ketika itu. Itu maknanya saya telah didera, saya telah dipaksa, saya telah diseksa. Matlamat utama penubuhan tibai adalah untuk membangkitkan kesedaran maksimum di kalangan rakyat untuk menolak Anwar Ibrahim dan sekutu-sekutunya pada pilihan raya yang akan datang. Pastinya tanpa berselindung, tibai akan memberikan sokongan padu dan jitu kepada UMNO dan Barisan Nasional. Saya muncul di kaca-kaca TV. Saya muncul dalam media pengampu UMNO dan Barisan Nasional. Saya membuat sebarang pengakuan bahawa keadilan pembohong, keadilan tidak guna, Barisan Alternatif penipu. Saya minta tuan-tuan dan puan-puan jangan percaya kenyataan saya ketika itu. Itu maknanya saya telah didera, saya telah dipaksa, saya telah diseksa.